kehidupan saya pada masa itu ialah mengikut agama Buddha dan semua adat-adat orang Cina. Mak saya tak terima, bapa saya susah nak terima. Saya ni anak tunggal, jadi saya berjanji dengan mak saya yang saya tidak akan memeluk agama Islam selagi dia hidup. Tetapi selepas mak saya meninggal dunia, 100 hari selepas dia meninggal dunia, saya pun memeluk agama Islam. Menceritakan pengalamannya sebelum memeluk agama Islam, sejak di usia muda lagi, Tuan Haji Rizwan menjelaskan beliau tidak pernah mengikuti ajaran yang diamalkan oleh kedua-dua orang tuanya. Sebaliknya, beliau lebih cenderung untuk mengetahui tentang agama Islam yang baginya lebih terang dan jelas. Padahal saya tidak pergi ke toko untuk sembahyang pun. Bila mak saya meminta saya pergi sembahyang di toko, saya kata tak apalah, kalau nak pergi, pergilah. Saya tak akan pergi. Saya tak tahu yang Allah Subhanahu Wa Taala reserve saya untuk agama Islam. Pada usia yang lebih muda, saya telah tidak mengikuti agama Buddha ataupun agama Laos. Jadi saya memang tidak pergi ke toko untuk menyembah patung-patung. Bagi saya tidak bermakna pada ketika itu. Ditanya tentang penerimaan saudara mara terhadap keputusannya memeluk agama Islam, Tuan Haji Rizwan menjelaskan beliau dan ahli keluarganya sering di pulau. Ayah saya memang orang lelaki tak ada cerita lah, ya. Jadi dia pun okey sajalah, walaupun saya tahu dalam hatinya berat. Dan dapat banyak, beliau dapat banyak sindiran daripada masyarakat sekitar yang mengatakan mengapa awak benarkan anak awak memeluk agama Islam. Jadi memang tekanan bagi beliau juga lah. Tetapi pada akhirnya beliau pun masuk agama Islam, sempat pergi ke umrah dan beliau telah meninggal dan pulang ke rumah tua tahun lepas bulan Disember. Sememangnya rezeki itu ada di mana-mana. Bak kata pepatah, tuah ayam nampak di kaki, tuah manusia tak siapa yang tahu. Belum pun setahun memeluk agama Islam, Tuan Haji Rizwan berpeluang menunaikan ibadah umrah dan seterusnya haji pada tahun selepas beliau mengucapkan kalimah syahadah. Pada tahun 2001, saya berpeluang untuk pergi ke Tanah Suci untuk menunaikan fardu haji. Kita pergi ramai 6 orang, di antaranya ada 2 lagi orang saudara baru yang pergi ke bersama saya untuk menunaikan fardu haji. Bagi setiap orang yang pernah menunaikan haji, pasti mempunyai pengalaman berharga yang ada kalanya tidak dapat diungkapkan dengan kata-kata. Kisah pengalaman haji umumnya dikongsi bersama kaum keluarga, sahabat handai maupun teman-teman. Dan bagi Tuan Haji Rizwan Yoh Abdullah sendiri, beliau ada ceritanya. Seperti mana semua orang pun kita menunaikan fardu haji, meruntah, bermalam di Muzdalifah, di Mina, semualah, ya. Tapi yang saya tak boleh lupa langsung, ketika saya nak pergi untuk menunaikan fardu haji, saya mengalami kesakitan dalam kaki kanan saya. Tumit saya memang sakit dan selalunya bengkak. Dan sebelum ini, kalau nak jalan pun susah, sebab tumit itu ada
orang kata doktor panggil saya macam calcaneus spur. Jadi kalau pijak memang sakit. Saya dah cuba urut, jumpa doktor dan seterusnya. Ketika saya pergi ke Masjid Nabawi pun masih sakit lagi. Tetapi ketika saya di Mina dan saya perlu berjalan lebih kurang 8 atau 9 batu. Jadi kita terletak memang ujung sekali. Jadi bila saya terpaksa jalan 8 km nak sampai ke tempat melontar, saya pun risau. Sebab tumit saya sakit. Tetapi pada malam yang pertama, saya berjalan. Lupa yang kaki saya sakit. Dan saya berjalan sampai ke tempat melontar. Selesaikan lontaran saya dan boleh berjalan balik ke khemah kita. Dan sehingga hari ini, syukur Alhamdulillah, sakit itu tidak kembali lagi. Kalau ada peluang untuk membuat kali kedua, kali ketiga, memang nak pergi juga. Sebab tahun 2001 dah terlalu lama.